Pertama kita Kita akan lihat kepada penyelarasan objektif Portfolio dagangan Alright Dalam sesi semalam Kita dah ceritakan mengenai Few things Yang pertama adalah Mengenai modal Dia tak dapat Ujung bulan ni aku boleh depo 100 Ah ha, nanti aku adalah modal Haa tu masalahnya Bayangkan kalau uh, ada tukar trading tu kepada perkataan berniaga. Kita tak tahu modal kita, kita tak tahu kedai macam mana kita nak sewa, kita tak tahu berapa, macam mana kita nak berniaga. Ataupun macam ni, senang. Saya ambil simple sekali. Paling simple lah. Kita guna contoh yang buruk. Anda buat pool account, contohnya. Anda tak tahu berapa modal. Sekejap orang tu nak withdraw, kau tengah trade. Bayangkan anda buat benda tu. Macam mana tu? Susah kan? Sebab so, risiko tak dapat define. Sama juga bila kita self trade. Kan? Um 100 uh, kalau lebur tak apa nanti depo lagi. Macam mana kita nak meniaga macam tu? Sekejap ada buka kedai, sekejap tak buka kedai. Saya nak test dulu bang. Jadi kalau anda nak test anda punya objektif pun objektif test bukannya letak 100 oh tiba-tiba tak -tiba jadi 1000 oh boleh teknik ni itu bukan testing itu kau menang judi <laughs> faham tak ngam jadi penyataan modal yang kedua adalah masa simple equation lagi banyak modal lagi tinggi modal yang kita letakkan lagi banyak masa yang kita laburkan kepada bidang ni lagi tinggi objektif kita lagi rendah modal lagi tak banyak masa lagi rendah kita punya jangkaan bagaimana pula bagi mereka yang modal tinggi masa tak ada then this one will be little bit neutral. Ataupun modal tak ada, masa ada. Ha, ini majority. Ini yang majority. Modal tak banyak, masa dia banyak. Dia duduk mengadap, dia ha, cari. Ah, di sini macam mana anda letakkan anda punya objektif ni objektif ni yang banyak cerita kartun. <laughs> ni yang banyak cerita katun masa tak ada apa masa banyak modal tak ada masalahnya dia punya dia punya ni dia punya dia punya target ni sama dengan orang modal banyak yang paling pelik lah saya selalu dapat soalan ni bila saya buat sesi offline normal kita cerita teknik kita cerita apa dia tanya saya bang kalau saya ada modal 500, teknik ni boleh buat berapa sebulan? Tu soalan yang suka saya dengar. Saya flip balik kepada dia dan suruh dia fikir. Instead of anda tanya kalau ada 500 teknik ni boleh dapat berapa, tukar. Kalau anda depo 100 ribu, trade guna teknik ni, anda target berapa? Ni yang selalu saya dapat, eh? Dia kata teknik ni kalau letak 500 berapa dapat. Dia cerita berapa untung. The moment saya flipkan tanya balik pada dia kalau anda letak 100,000 berapa sasaran keuntungan anda? Tiba-tiba dia kata apa tau. Oh, saya saya uh, dengan dia depend. Kalau saya loss banyak ni, saya expect banyak ni. Tiba-tiba dia cerita pasal risiko. Dia punya skrip bertukar. Yang peliknya, bila kau tak ada duit, kau cerita untung. Yang memang du, ini risiko yang dia ambil. Bila ada duit, dia cerita risiko yang sepatutnya orang yang tak banyak duit berfikir pasal risiko. Itu yang terbaliknya dalam dalam majoriti. Ini majoriti. Saya boleh kata 80 plus persen berfikir macam ni. Saya boleh kata majoriti berfikir macam ni. Bila ada rendah, jumlah yang rendah, dia cerita berapa nak untung. Bila ada modal yang tinggi, dia kata okey ni limitation kepada loss dia. Masalahnya kebanyakan yang cerita jumlah rendah. Dia tak mampu pun hilang kadang-kadang ni. Dan dia punya dia punya sasaran keuntungan luar alam. Sebulan boleh tak dapat 2000. Macam mana tu? Sebulan boleh tak dapat RM2,000 Ataupun lagi haru RM5,000 ha, okay? Boleh Sebab anda leverage Boleh Boleh Leverage Masalahnya Kita katun Kalau boleh buat setiap bulan macam ni Oh Saya tak ada kat sini saya tengah shopping beli bintang ni bintang belah sana aku beli dua belah sana beli tiga jadi berapa yang sesuai berapa yang sesuai first sebelum jawab berapa yang sesuai tu anda kena fikir anda kena fikirkan yang pertama adalah apa sebenarnya anda punya risk toleransi risiko. Apa makna modal yang anda letakkan? Makna modal yang anda letakkan, berapa anda sanggup apa? Adakah tu memang duit lebih ke, itu duit susu anak ke, itu maksud yang apa yang saya sering maksudkan dengan duit lebih simple dia. Duit yang kita tak pegang, tak kacau dia. Kalau anda tak ada sumber pendapatan, tak ada masuk setahun tak ada duit masuk setahun, setahun tak ada masuk eh. Tak ada masuk apa-apa, clean memang kita kosong terus. Duit yang kita letak tadi tak kacau. Ah ha, dan itu lebih-lebih. bukannya duit lebih bulan ni dah tolak tolak-tolak duit lebih. Itu bukan. Itu retain. Mungkin itu ada guna dia, emergency ke apa ke, masih ada guna dia. Ini memang duit lebih tak ramai yang dapat jawab ada ke tak duit lebih tapi kita sering dengar trade dengan duit lebih apa maksud dengan duit lebih tu jadi makna duit berbeza kepada individu setiap orang keadaan kewangan berbeza pengalaman berbeza faktor usia berbeza faktor keluarga berbeza faktor latar belakang berbeza anda kena nyatakan benda ni so when you are doing your to risk tolerance, yang pertama buat your annual budget. Ni benda pertama. Buat annual budget. Dapatkan berapa sebenarnya retain income. Anda punya belanjawan pendapatan setahun tolak dengan anda punya perbelanjaan setahun. Be perbelanjaan kita tak sama tiap bulan. Bulan ni saya banyak banyak ber, apa banyak spend kepada pisau cukur ha. bukan tak, juga banyak tapi itu kegilaan saya minggu ini minggu depan kita tahu gila apa lagi kira banyak lah juga pisau cukur ha. miau dia punya gila dia gila dia gila apa is gila gila pisau cukur lah pula single blade banyak lagi gila lain dia dan bukan hobi tetap uh, perfume tetap apa dia tetap yang sama Clash of Clans dan tahun hall 5 mana nak masuk uh, contoh uh, tapi apa dia uh, uh, apa lately ada tiap kali saya chef dia akan ada macam merah-merah tak tahan duduk gatal-gatal. So, tukar. Nah, uh, try. So, uh, sebab tu, 2-3 bulan ni, biasanya saya shave hari-hari. Uh, tapi, apa dia, uh, setiap kali shave lepas tu, dia jadi macam ada skin irritation. Uh. So, try untuk skip 2-3 hari. Tapi, saya tak tahan. Saya tak tahan. Muka hmm. tak tahan. Tapi masalahnya tiap kali saya dia jadi merah. Betul, betul. Try cari um, ni. And actually, bila saya calculate, dia lagi murah. Ah ha, ni kena-kena dengan budget ni. Sebab kalau anda pakai yang yang tiga blade apa semua tu, ya yang tu lagi tak bagus. Ha, the tip shaver. Cari, cari yang single blade you will be surprised dia ada community dia saya pun baru tahu cari je ni ha, kita promote sikit dia bagus dia order pagi tengah malam tadi saya order pukul 3 pagi tadi saya order kedua ah ha, tadi sampai pukul 3 <laughs> dekat apa dekat Shopee yes yes still still uh, saya first pernah pakai masa kecil dulu masa umur 11 12 tahun baru start bercukur pun. Ya. Dah Dan uh, pernah pakai tapi lepas, yang yang pakai pakai tu yang segi empat tu. Yes, yes. Okay, wax tak nak aku. Hmm. Ya, yeah, ada ada komuniti dia is. Saya pun tak tahu. Ah ha, memang ada memang ada komuniti dia tapi saya tak adalah nak ikut kan kita ikut yang tu jadi gila Saya ni bila gila saya gila sikit. Saya beli barang-barang dia tak fikir. Macam perfume <tele> ah. <tuk> tak nak aku is <tuk> <tuk> dah uh, tak payah. <tuk> <tuk> ah ha, try try cari yang ni single blade. Ah ha, saya uh, contoh dia macam kalau, kalau nak ni PM saya. Ah ha, uh, cari yang ni. Anda boleh try dulu Hanson AL ataupun satu lagi adalah adalah kepada Rockwell Tixi, saya beli yang ni sebab dia punya fungsi lebih kurang saya beli yang ni dia mula-mula uh, je anda belanja besar tapi nak tukar yang dia punya blade tu satu sen, dua sen dia uh, pro raso pro pro Rosa ke pro raso nama dia ada dekat sini ada dekat kedai ni dekat kedai ni nah ha, dia ada yang 6s 6s terlalu advance saya pakai yang 6c ni ha, ni mahal kan ni 600 lebih ni 200 lebih ha, tapi kita beli sekali faham tak satu milimeter. Dia kosong per pun saya tak selesa kali. Ha, dia bukannya pasal ni. Okey, balik pada cerita kita ni. Kan kita cerita sini, cerita shaver lah pula. <laughs> Okey, balik ke cerita ni. Eh. First adalah anda punya retain income. Ha, annual budget. Lepas tu anda buat nombor dua bila anda tengok bajet anda, anda buat cat anda. Ketahui ya, eh, berapa anda punya amount nak cover setahun. Faham? Ha, itu adalah anda punya perbelanjaan setahun tadi. Your expenses setahun. Dari situ, anda plan. Bila anda dah lihat berapa jumlah yang besar ni, senang nak plan. Kalau selagi anda buat bajet bulan-bulan Selagi tu anda akan bekerja untuk bayar bil Duyan, shaver cukup semua is. <laughs> <laughs> Kalau cerita durian tu aku dah malas dah Galih lari Kalau cerita durian galih lari Semalam dia tak nampak <laughs> Okay uh, So uh, dapatkan dia eh? Dan uh, bila anda buat daripada jumlah yang besar macam kita lah bila anda terima satu jumlah besar first benda anda fikir adalah Okay, tolak expenses anda boleh rancang benda lain The, yang masalahnya bila bila anda macam kita terima gaji kan terima gaji kau fikir bayar bil dulu ha, tu masalahnya sebabnya duit cukup-cukup kalau anda merancang dengan jumlah yang lebih besar dia senang planning macam ni lah bila duit tu banyak, senang nak sembang. Ah, ha. Kalau tak ada duit, nak sembang apa? Kau nak bayar bayar kereta, bayar rumah, bayar apa habis. Tak dapat nak sembang. Cukup-cukup je RM80. Ha, macam tu lah. RM80 ha, kau kali 12. Senang sikit kau nak cerita. Ada RM720. Eh. Ha, lebih kurang. Ha, lebih kurang. RM960. Lebih kurang apa lah. Senang nak cerita. Faham? Ah, ha, bak cerita kita sering bagi tahu kat orang is, hmm. tolak 10%, 20%, 30% pendapatan anda kepada saving dahulu baru kita belanja. Yes, senang nak sebut. In reality, berapa ramai dapat buat? Betul tak is? Ni, the Blade Manually By Hand ha, Itu tahun 1870 Kali <laughs> Tak adanya Aku nak bawa leder tu nak pergi ni Tak adanya Mungkin kali Kau nak cerita laser kau cerita durian ni kali Kau jangan cerita lain kau cerita durian Lain tak relevan Kau cerita lain tak relevan kali Kau cerita bila kita nak makan durian kita orang dengar Kau nak cerita lain kita orang tak nak dengar <laughs> saya kalau belanja dulu memang belanja habis yes tapi senang kita nak sebut in reality ya yeah, kebanyakan orang dia punya bil tu cukup-cukup dia dengan apa dia terima lepas tu kan bila dia naik gaji dia akan tambah hutang faham tak? sebab tu orang yang gaji besar orang yang banyak income belum tentu dia kaya sebab kerak nasi dia besar tiba-tiba ha, kereta lagi besar rumah lagi besar habis ha, hutang Aeon hutang Aeon tu, itu dia itu itu realiti dia 2 cm hmm. hmm. kau tak dapat pakai lah kali ha, tu kau, bukan kita orang bukan nak toge kita orang nak durian ha, bukan nak toge kita orang nak durian ha, Dah tahun 20 nak masuk 20-26 Durian pun tak nampak <laughs> Okay First tu adalah risiko Daripada situ Then anda test uh, Anda buat jadual masa anda Ini akan menentukan Apakah teknik yang sesuai kepada anda Tu tak apa janji bini tak tambah besar Ah <laughs> uh, Betul Itu dah it is Lagi banyak income Belanja dia lagi banyak. Hutang dia lagi banyak. Kerak nasi dia lagi banyak. Itu realiti dia. dengan dengan kaedah ini, bila anda buat benda ni, barulah fikir nak trade. Engkau dapat ke nak trade duit apa nak pakai? Baru kita dapat nak buat objektif. Ah, ha, baru kita dapat fikir portfolio. Barulah tak fikir bulan ni aku boleh depo 50. <laughs> Yelah baru tak tambah besar Sebab ni makan makin sedap <gakur> Faham? Dengan adanya benda ni Baru dapat buat objektif Diskaun premium Durian toge Itu okay. bukan diskaun tu Itu apa dah Dia punya janji Dari tahun bila Kalau <gakur> tu dia cerita apa Aku tak masuk Aku nak dengar durian dia Lain dia betul Aku tak peduli kali. Dia nak Cerita apa pun dia dia tak dia tak relevan selagi dia tak sebut durian. Durian dia relevan. Kita nak tahu bila kat mana dan dan pukul berapa itu je. Dan sebab tak plan. Faham? Dengan buat benda ni, dan anda dapat buat objektif. Barulah anda dapat membina portfolio dagangan. Dan ini merupakan basically setiap orang lain-lain keadaan kewangan lain, berapa duit anda ada lain, tak sama. Dia tak ada satu template work for everyone. Setiap orang akan unique. Kita boleh ada satu idea but the variation will be different dengan setiap individu. Income lain uh, dia punya uh, apa financial goal lain, dia punya meaning of success pun lain. Ada orang meaning of success dia financially independent ada orang yang... Kal kalau anda financially independent pula, kalau anda sakit, anda punya sukses adalah kalau anda tak sakit. <coughs> Ada duit tapi kau sakit, tak gunalah juga kan? Ha, sama. Ha, reward pun berbeza-beza. Itu dia. Jadilah membina objektif, fahamkan anda punya restorans, masa anda bina objektif. Then, next... Next dia, anda test out your system. Dapatkan parameter sistem berkenaan. Teknik yang anda guna pakai. Apa dia punya expectancy. Satu trade, berapa purata dia? Ada untung, ada rugi. Tak adanya semua untungnya. Mungkin anda punya winning percentage, even winning percentage 40% masih boleh buat duit. Teknik yang tak cantik pun boleh buat duit. Dengan kaedah risk reward Itu dia Of course Yang tak pahamnya kita pakai uh, ke Masuk ugi, masuk ugi, masuk ugi <laughs> Itu Tapi reality dia ini, ini cerita dia Nasi kerabu Nasi kerabu pun Alhamdulillah Nasi kerabu kalau kau makan dekat Syarila Lain harga dia Kalau kau makan dekat apa, dekat dekat manakah, ke ha, kedai Mak Senah, tak sama harga dia faham ya, ha, kau cerita makan nasi kerabu, kau kat, makan nasi kerabu kat mana, kalau kau makan dekat Shangri-La, lain harga nasi kerabu tak ha, mahu, 50 lebih kan, ha, dekat entah-entah tinggi daripada steak harga dia ha, ada, ada apa, ada, ada wayu dia punya situ A5 Japanese Wayu atas atas nasi kerabu mana sama harga <laughs> kan dia kata video dapat pakai nasi kerabu nasi kerabu dia ada Wayu <laughs> macam <Cuma> mana tu <laughs> nasi kerabu tu mohok itu nasi tak nampak <laughs> itu nasi tak nampak daging saja selak tu mohok bawah tu nasi kan <laughs> Okey, plankan semua ni ya. Ha, plankan semua ni. Kalau tak dengan apa uh, dengan memahami semua ni baru kita dapat nak kita disiplin. Baru kita risk management. Anda tahu berapa jumlah uh, dan dan dia trade untuk apa sebenarnya? Duit lebih. Cerita ya. banyak duit lebih tapi bukan guna duit lebih. Macam mana? Don't, don't, don't do that lah. Majority buat dia trade untuk nak jana income lebih katanya lepas tu dia pergi dia pergi kumpau kan account faham ha. dia kumpau kan account grow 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 habis tu lah <tulah> dia <tulah> uh, kalau pen, untuk pendapatan sampingan anda akan letak sasaran yang rendah sasaran yang singkat maksudnya maybe weekly punya target monthly punya target lepas tu keluarkan duit bukannya kau pergi top up top up apa pergi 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 grow grow account itu pendapatan sampingan kan ini tak oh dia pergi lagi dia pergi lagi tambah tambah hey, hilang ni kau tu <fella> tak payah cerita Dan, saya pernah buat kan ah, ni kononnya untuk pendapatan sampingan letaklah seribu dolar ha, try lah untuk dapat dua ratus dolar entah aku aku buat naik dia jadi dua ribu dolar kan lepas tu trade trade trade, trade. Kumpau <laughs> Itu pernah sendiri pernah buat. Entah apa tekan dah, oh jadi 2000 dolar. Seronok. Sekali engkau apa eh stop loss takde. Betul ni. Makan nasi kerabu tak pakai budu. Dia dia budu letak durian sedap gili. Betul. Ha, bila nak makan durian gili? Ha. Galih tak tahu lagi ilmu kan budu dengan durian. Memang budu tu letak durian letak tempoyak ha, baru sedap ni yang kita cerita tadi modal everything semua ni all this perlu dibuat ya, eh? jadual masa anda apakah kaedah trading yang kena kepada anda model pasaran teknik yang diguna pakai basically if this happen ini dijangka berlaku kan jadi semua ni barulah kita dapat melihat trading dengan approach yang lebih mantap dengan lebih dengan lebih holistik. Ah ha, itu biasa, itu biasa is dah grow ikon cantik eh, dapat hilang. Dan <laughs> lah semua kalau dah lama trade, kalau anda tak ada cerita tu, bohong. Bohong. Kan? Uh, bukan tak pernah untung ada untung uh, hilang. <laughs> So dia tak, dia tak ada Dia tak ada Dia tak ada Objektif Dia cuma suka tengok ikon besar uh, Lepas tu habis Kononnya untuk duit lebih kan Bukanlah satu seribu uh, Grow Tiba-tiba Dia bertukar So apabila dia dah grow uh, Dia boleh ni Dah naikkan sampai sepuluh ribu Nanti aku withdraw lah uh, Kumpau Haa uh, itulah ni nak kena piat eh, Abin Nabil dan Mek Kimi <laughs> Bujuk. eh tak, betul kali itulah kali uh, ni serious, tanya dengan ramai kat sini kali budu tu kita letak tempoyak lepas tu kau letak limau sikit eh, letak, letak limau, letak cili, itu je aku makan, mana orang makan budu macam tu ke, eh? saya je letak budu atas nasi hmm, tu kau tak tahu kali eh, bila kau nak datang datang ke sini, kita lepak dekat SS tu uh, nanti kat situ ramai yang tunggu <laughs> alright, so startkan portfolio, letakkan objektif berdasarkan semua tadi, iaitu mas toleransi risiko anda, budget tahunan, uh, berapa jumlah masa anda dan lihat kepada sistem anda dapatkan parameter dia dan anda mula mengimbangkan fahamkan sistem yang anda guna dan uh, fikir, kan bahawa uh, anda punya portfolio dagangan ni, dia tak dia, dia tak dapat dibezakan dengan portfolio financial anda secara keseluruhan. Dia bukannya benda berbeza, dia sebahagian. Tempoyak tu benda lain, bukan durian jatuh dari pohon. Alamak. Kok silap ni kali. Aduh. Durian tempoyak kat sana kot, tempoyak kat sini memang macam tu. Ha. nanti bila kau datang kau bagi tahu je kat sini kali, semua orang tunggu kau kat airport ha, kita orang tunggu kat airport serious, dengan jawahir -Jawa je tak tunggu, yang lain-lain tunggu, semua ha, aku, Rina semua je kita orang tunggu, dengan Linda Rina semua tunggu kau kat airport <laughs> kau tak tengok, tengok berapa hari bulannya <laughs> alright so kita break dahulu Uh, selama lebih kurang 5-6 minit dan kita sambung lepas ni dan kita sekali lagi macam mana nak buat model size posisi ya, eh? both untuk harian uh, dan applicable kepada swing dan harian maybe kita lajakkan la, terus kepada satu uh, ni, seperti yang kita kita buat sebelum ni sekali lagi kita kongsikan hari ni dan I hope ada semua mula buat benda ni takut aku bila ada jawab ni hmm. uh, Okay... Jadi kita break dulu, kita sambung balik selepas ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.